Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita kembali ke dalam Deen Equal Project, channel perpaduan Nusantara. Hai guys, Assalamualaikum, salam sejahtera, salam perpaduan, salam Nusantara. Terima kasih saudara saya yang berada di Malaysia, Indonesia, Filipina, Brunei, Thailand dan seluruh Nusantara guys. Saya doakan anda sihat-sihat sejahtera dan dimurahkan rezeki. Terima kasih sekali lagi hadir ke dalam channel saya, iaitu channel Deen Equal guys. Hari ini guys, kita akan pergi ke satu channel, iaitu channel daripada ML Studio, iaitu yang bertajuk Ini Bukti Indonesia Dah Potong Malaysia guys. Tanpa membuang masa, ayo kita pergi ke channel ini untuk melihat video ini guys. Dengan kiraan 1, 2, 3, jom. Indonesia telah potong kita. Saya rasa dia bermula dengan sejak 10 tahun lepas ni dia berkembang. Dia mengenangi masalah dia punya birokrasi, masalah rasuah dia dan sebagainya. Yang keduanya, dia injek satu kemahuan baru kepada rakyat dia dengan polisi-polisi dan ekosistem yang berlainan. Contoh simple, dia lancarkan Kopi Indonesia dan menggambarkan seolah-olah brand Kopi Indonesia ni antara yang terbaik di dunia. Dan that itu mewujudkan ruang pasaran baru sampai kita kata international players, competition, Starbucks dan sebagainya itu tergugat dengan Kopi Indonesia sebagai satu contoh. Kopi Indonesia? Ini saya baru tahu ya, Kopi Indonesia boleh menggugat produk Starbucks. Starbucks bukan calang-calang produk Dia boleh menggugat produk Starbucks ini. Apa je nama kopi dia guys? Saya tidak tahu. Cuba terangkan ataupun tulis pada komentar. Poin dia menjadi satu fenomena dan dia membuka ruang satu pasaran baru, satu dia penjenamaan baru dan sampai boleh compete kepada dengan international players. Macam tu juga dengan polisi-polisi lain. Contohnya, dia memperkenalkan dasar poros kelautan Indonesia sebagai maritime axis dan dia memperlengkapkan infrastruktur kelautan di Indonesia. Dan juga dengan pembangunan Jakarta 2.0, Nusantara sebenarnya namanya. Dan Nusantara tu bercakap tentang smart city, circular economy, cakap tentang green building, cakap tentang AI dan sebagainya, IoT dan sebagainya. Jadi itu sebenarnya membuka pasaran dan dia menjenamakan balik Indonesia. Ada satu orientasi baru, target baru. Sebab tu sekarang ni world economy bercakap Indonesia berpotensi menjadi satu ekonomi besar. Ini proses penjenamaan yang berlaku kepada Indonesia yang menarik investor-investor yang datang. Walaupun mereka pun menghadapi masalah yang sama dengan kita, dengan COVID, dengan kelembapan ekonomi dan sebagainya. Tetapi kerana ekosistem itu ada, penjenamaan itu berlaku, maka post-COVID adalah opportunity kepada mereka. Berbanding dengan kita struggling post-COVID. Selepas daripada 98 di Indonesia, mereka selepas Suharto jatuh, berlaku reformasi dalam politik Indonesia dan dia mengembangkan pilihan-pilihan politik ni lama bercambak. Dan Indonesia juga melalui period perawatan dia sendiri. Dia learning from keadaan politik yang ada. Kat situ pun mereka struggling, keluar tokoh-tokoh kata pemimpin politik mereka pun yang bertukar ganti juga. Itu normal proses dalam proses pembaharuan. Tetapi kerana faham politik mereka yang lebih liberal, mereka lebih an open society, kritikan itu lebih meluas, mereka lebih terbuka dalam konteks sama ada pembacaan mereka kepada perbicaraan mereka Kalau kat Malaysia ni bercakap tentang intellectual discourse, dia orang tak dengar, tapi itu orang kata rencam pelbagai dalam wujud di Indonesia. Itu mempengaruhi proses pematangan politik yang ada. Dan bila perdebatan itu konkret, dia juga merubah infrastruktur ataupun fundamental yang ada dalam kerajaan. Termasuklah isu rasuah. Dulu cakap kata Indonesia. Saya pernah melihat ataupun saya telah membuat satu video mengenai dengan bagaimana Pak Jokowi telah pun cuba untuk pada ketika itu pada satu sidang pertemuan bersama dengan menteri-menteri, memarahi menteri-menteri ini guys tentang penggunaan produk tempatan. Bagaimana Jokowi memarahi menteri-menteri agar menggunakan produk tempatan daripada barangan di luar, sebabkan Indonesia mampu membekalkan produk-produk yang ada di luar negara, tetapi ada beberapa pemimpin ataupun beberapa menteri-menteri ini telah menggunakan produk daripada luar. Dan ketika itu juga beliau mengatakan bodohnya kita sebab menggunakan produk luar. Begitu lantangnya beliau memarahi pemimpin-pemimpin yang ketika itu telah melakukan kesalahan. Ini sesuatu yang drastik. Saya rasa itu belum pernah dilakukan di Malaysia.
dan satu tindakan yang berani, dan itu sebenarnya adalah satu perbincangan yang sihat sebenarnya, tapi jarang dilakukan di Malaysia guys. Saya sangat respect. Ini sinonim dengan rasuah. Sekarang ni tak semestinya kita bercakap tentang facilities government, birokrasi dan sebagainya, itu makin diperkemaskan. Mereka lebih gencam dari segi politik melihat calon-calon yang ada. So mereka melihat calon-calon yang diuji dan melihat kepada hasilnya kepada rakyat. Sebab Betul. Jokowi pun tidak lahir sebegitu tiba-tiba keluar, tapi prosesnya adalah bagaimana pembuktian dia sebagai gubernur, sebagai pemimpin di peringkat wilayah dan sebagainya, barulah dia boleh naik sebagai pemimpin politik, dan ketika itu barulah parti politik align dengan dia, dan mereka ada banyak pilihan dari segi politik. Tetapi di Malaysia tidak. Kita ni masih terperangkap dalam konteks budaya dan pemikiran politik lama. Kita masih terperangkap dengan pilihan-pilihan berdasarkan parti. So Betul. hanya parti-parti besar ni, pemimpin politik besar yang akan mewarnai corak politik dia, dan proses dalam parti politik ni dia kata siapa in favor of the big leader lah. Itu adalah yang mewarnai kepimpinan dia. Kalau you tak sokong dia, you are out. Kerana kita ni mungkin kita punya feudalistic mind tu masih kuat. Betul. Itu dia video yang memberikan inspirasi daripada ML Studio. Beberapa bukti Indonesia sebenarnya sudah lama meninggalkan Malaysia, walaupun pada masa yang sama kita menghadapi fenomena yang sama tau, masalah yang sama, menghadapi masalah COVID, tetapi Indonesia menghadapi masalah itu dengan terancang, dengan sistematik, menghadapi satu persatu masalah itu, terutama di dalam proses rebranding produk kepimpinan yang telus, kepimpinan yang transparan, dan itu sebenarnya antara beberapa faktor-faktor yang jauh ke depan berbanding dengan Malaysia. Dan jika kita lihat sekarang prospek yang telah pun dirancang oleh Pak Jokowi, terutama sekali banyak negara-negara luar mula memandang kepada Indonesia. Okey guys, jika anda tertarik dengan video ini, pastikan anda pergi ke channel ML Studio, tekan subscribe dan juga follow. Dan jika anda suka dengan reaction saya guys, pastikan anda tekan subscribe dan juga tekan butang loncengnya guys. Assalamualaikum, bye bye.